Main apa sih, Kenan? Oh, slide. Enak ya? Hore. Lagi. Udah naik sendiri ya? Turunnya pelan-pelan. 1, 2, 3. Aduh. Main apa sih, Kenan? Oh, slide. Enak ya? Hore. Lagi. Udah naik sendiri ya? Turunnya pelan-pelan. 1, 2, 3. Main apa sih, Kenan? Oh, slide. Enak ya? Hore. Lagi. Udah naik sendiri ya? Turunnya pelan-pelan. 1, 2, 3. Main apa sih, Kenan? Oh, slide. Enak ya? Hore. Lagi. Udah naik sendiri ya? Turunnya pelan-pelan. 1, 2, 3. Main apa sih, Kenan? Oh, slide. Enak ya? Hore. Lagi. Udah naik sendiri ya? Turunnya pelan-pelan. 1, 2, 3.